Seperti yang dijanjikan, video part 2 ni aku nak bawa korang berjalan ke Shibuya untuk melihat Shibuya Crossing, salah satu lintasan pejalan kaki yang tersibuk di dunia. Dan selepas itu, kita nak naik Shibuya Sky melihat pemandangan yang indah seluruh bandar Tokyo dari tingkat 45 observation deck. Akhir sekali, aku nak bawa korang makan di restoran Yakiniku A5 Wagyu yang halal di Tokyo, iaitu Gyumon. Sedap betul! Jangan buang masa, jom kita tengok. iFam TV. Okay, kita dah on the way nak pergi ke Shibuya. Macam korang tahu, Shibuya ni adalah salah satu tempat yang menarik sebab dekat Shibuya ni ada satu crossing, dia panggil Shibuya Crossing. Tapi sebelum pergi Shibuya Crossing, kita pun ada nak pergi Shibuya apa orang lagi? Shibuya Sky. Shibuya Sky. Kita nak pergi Shibuya Sky. Warnanya nak tengok Mount Fuji. Rupa-rupanya sekarang kat sini, kalau untuk pertama korang, baru pukul 7.30, tapi dah macam pukul 10 dah kat sini. Untuk ke Shibuya, korang berhenti di stesen Shibuya dan gunakanlah IC card yang kita dah beli. Senang dan mudah nak keluar masuk stesen. Dan korang boleh gunakan information board untuk tahu exit yang korang perlu ambil untuk ke Shibuya Crossing. Okay guys, kita orang semua dah sampai dekat Shibuya. Ini adalah tempat yang sibuk guys, memang ramai. Dah malam dah, kalau kat sini dah malam. Inilah dia, kesibukan Shibuya. Tu lah, orang tengah 3D billboard, look at that. Nampak tu. Shibuya ni memang kawasan yang terkenal dengan kesibukan manusia dan meriah dengan tempat-tempat shopping. Salah satunya ialah Megadon Quixote yang menjual barang-barang tax free yang sangat murah. Tapi aku akan ke sana hari terakhir, so korang kena stay tune. Okey korang, sekarang kita ada dekat Shibuya. Shibuya Crossing, inilah dia. Ini yang kita panggil Shibuya Crossing. Inilah tempat crossing yang paling sibuk sekali dalam dunia. Setiap 1 minit antara 2 ke 3 ribu orang akan melintas crossing ni. Kau tengok belakang aku ni, ramai dah ready dah nak melintas. Tengok tu. See? So, let's take part in this crossing guys. Try. Ini go. Wow. Okey, kita tengah melintas ni guys. Kita tengah melintas dekat Shibuya Crossing ni, tu dia. Look at that. Ramai guys, ramai betul yang crossing tu. So, finally bucket list aku dah pun termakbul. Alhamdulillah, kita orang dapat merasa macam ni yang tadi crossing, ramai tak orang? Ramai sangat orang. So, okay, kita orang banyak lagi nak explore dekat Shibuya ni. Tapi first kali kita nak pergi makan dulu. Cari sumber makanan yang halal. Jom. Di Tokyo, aku gunakan apps Halal Gourmet Japan atau Halal Japan untuk dapatkan maklumat bahan makanan di kombini, dan aku gunakan Google Maps untuk berjalan ke lokasi restoran tersebut. Mudah, tepat dan tak sesat. Okay guys, sekarang kita tengah nak on the way pergi ke restoran Yakiniku Halal di Tokyo. Nama dia ialah Gyumon. Dia menghidangkan daging-daging A5 Wagyu saja. A5 Wagyu saja yang dihidangkan di sini ya guys. Jangan main-main. Abang Zaki, why are you running from? From who? Gangsters. The gangsters. Ada Yakuza kata dia guys. Banyak sangat terpengaruh main game aku. Asal nampak orang je Yakuza semuanya. Guys, wife aku cakap apa ya? Sini tempatnya, sini tempat dia. Cantik teruk. Sebab apa cantik teruk yang? Sejuk lah dan nyaman. Sejuk dan nyaman dan bersih. So naik lift lah sebab Best gila bang. Jangan cakap gila. Bawah. Best sangat. 1 minute lah, 1 minute more. Depan ni je. Sana? Sejuk. Mami. Cool. So cool. Sejuknya. Okay guys, kita dah nak sampai dekat restoran Gyumon yang menghidangkan makanan A5 Wagyu. Kita nak pergi makan A5 Wagyu Yakiniku kat sini. Bukan GTR Burger tu lah. Dia masih nak juga GTR Burger dia.
Okey, kita nak tengok wagyu kat sini. Biasa kita try makan wagyu dekat Malaysia kan. Ha, ni memang kita pergi dekat negara yang menghasilkan daging wagyu sendiri. Itu dia, menilah dia Gyumon. Comel je ha, kedai makanan halal kat sini. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? Something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain.